kemarin dan di Astagfirullahaladzim. Mata mata bulu kening tepat. Nah, dia panjang macam tsunami. Ha, yang bawa bulu kening tu bulu apa? Bawa mata dia. Ah, bulu apa? Bulu apa? Ah, bulu apa? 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 Marhamah si makcik, makcik marhamah salam sikit lah eh. Betul eh, bulu mata. Okey. Bulu mata awak bayangkan betul. Kalau bulu mata dah lepas, sekali kelip, tsunami datang. Betul. Sebab dia sekali, wah, no, amin. Okey, one last question. Ini hadiah bagus. Okay. You all boleh pergi modeling class dengan grooming class eh. Ini sponsor Bajana Landing. Siapa nak jawab soalan ni? Alright. Tadi nampak video tu kan? Video tu kan, nampak video kan? Apa video yang awak nampak tadi? Describe. Saya tahu. Video yang awak nampak tadi, describe. Ada empat video tadi. Salah satu video. Nak dengar? Ha? Salah satu video? Ha? Salah satu apa video. Yang di apa yang awak nampak? Video tadi. Apa yang awak nampak? Mari lah sini. Mari, mari, mari. Baguslah, kecil. Mari, mari, terbang tau. Alah, ada gam ke dekat kursi tu? Sini, sini. Alah, sayang. Marilah. Eh, awak nak cantik lah. Diri sekejap. Ya, segan. Okay, siapa yang tak malu, mari. Siapa yang tak malu? Yang tak malu, mari. Siapa yang kurang malu lah? Yang mana? Boleh jawab? Budak kecil dia nak menera pula sial eh. Anak siapa tu? Ya Allah, sekarang Aziz. Ini very pretty dia. Okay, siapa tahu video-video tu tadi awak nampak? Apa yang awak nampak tadi? Tahu tak, tahu jawapan je tak? Anything. Tak ada salah, tak ada buat. Semua boleh. Jingle. Apa? Jingle. Jingle. Okay. Very good. Kami, you very smart girl. You can be a model. Eh, Daniel can be a model. Okay, dah nampak. You ada grooming class nanti dapat. Alamak. Siapa nama you? Kurang tak air. Bila lawa belum pakai air pinggan masih kurang cantik tau. Lepas okay. Tu? Nur Ain, apa yang you nampak kat video tu? I'm so fear. One of them is the single of your product. Yang mana attract you so much? Yang which one? Ada four.